Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Ini adalah video yang keempat ataupun video yang membincangkan tutorial soalan yang kedua tambah jisim aktiviti 1 halaman yang sama muka surat 113 buku aktiviti matematik murid tahun 3. Cikgu harap murid akan belajar pada bahagian akhir soalan yang kedua, iaitu pada video sambungan pada video sebelum ini. Soalan yang kedua, bahagian pertama. Sekarang ni bahagian akhir. Cikgu harap murid dapat mengikuti video yang terakhir ini dengan daripada awal sehinggalah sampai akhir, sehingga murid faham dan dapat membuat latihan pada muka surat 113 dengan penuh pemahaman, dengan penuh dengan keilmuan, insyaAllah. Tanpa membuang masa, murid-murid bolehlah buka buku aktiviti muka surat 113, iaitu aktiviti 1 soalan yang kedua. Cikgu harap murid bersedia dengan pensel, buku kertas dan bersedia dengan buku aktiviti untuk menulis jawapan. Setelah perbincangan ini, murid dapat menyalin jawapan dengan hati-hati, dengan penuh kefahaman, insyaAllah. Seterusnya, jumlah jisim 1620 gram ialah bagi jisim buah durian, ditambah dengan 1960 gram bagi jisim nangka, 1960 gram ditambah 780 gram bagi jisim buah betik. Jadi kita kena tambah ketiga-tiga jisim ini, iaitu buah durian, buah nangka dan buah betik ini dalam satu bentuk lazim sahaja, iaitu dalam unit gram. Jadi kita jangan lupa tulis, murid-murid jangan lupa tulis gram G di sini. Sifar tambah sifar tambah sifar, jawapannya adalah sifar. Kemudian selesaikan pula nilai tempat puluh sifar, iaitu nilai tempat se, se puluh, iaitu digit 2, 6, 8. Di sini ada gabungan untuk mendapatkan nilai digit 10 di sini. 8 tambah 2, 10. 10 tambah 6, 16. 16 ditulis digit 6 di bawah, di bawah digit 8. Manakala 1 diletakkan di atas digit 6. 16 sebenarnya tidak boleh tulis di bawah digit 1, kena letakkan di atas digit 6 berdasarkan urutan 10 dan 100. Kemudian 6 tambah 1 tambah 9 tambah 7. Kita cuba lihat gabungan 10 di sini. Ada 9 tambah 1 10, 9 tambah 1 10, 7 tambah 6, 13. 10 tambah 13, 23. 23. 23 tidak boleh letakkan kedua-dua digit 2 dan 3 ni di bawah. Hanya digit 3 berada di bawah 7, dan 2 berada di atas 1, 23. Kemudian 2 tambah 1 tambah 1, 4. Jadi jumlah jisim bagi keseluruhan buah durian, buah nangka dan buah betik ialah 4,360 gram. Jadi ini adalah hasil tugasan kita merancang dalam keadaan kemas supaya kita nampak ada pengasingan dan mengikut tertib yang sesuai sistematik, hasil kerja yang sistematik dengan jawapan keseluruhannya, iaitu jawapan yang betul yang setelah ditambah jawapan akhirnya ialah 4,360 gram. Alhamdulillah, kita sudah pun berada di penghujung video pengajaran dan pembelajaran tutorial yang begitu detail. Cikgu harap murid faham bagaimana berlaku pertukaran unit kilogram kepada gram dengan penuh kefahaman
kerana kita bincangkan secara tutorial yang agak panjang lebar supaya murid lebih faham. Kemudian hari murid boleh membuat sendiri latihan-latihan yang diberikan tanpa ada perlukan bantuan orang lain. Jadi murid lebih berdikari kerana boleh buat sendiri, kerana telah pun diberi pendedahan tutorial ini pada video 1, video 2, video 3 dan ini adalah video yang terakhir. Cikgu harap murid dapat faham dan terus bersemangat untuk terus belajar. Selamat belajar. Sekian. Terima kasih.